السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي لهأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحينربنا إننا سمعنا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعهوأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله segala puji bagi Allah Subhanahu wa ta'ala Tuhan pada sekalian alam yang menciptakan segala makhlukDan yang utamanya Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia yang dinamakan al-insan iaitu anak cucu bagi Adam alaihi salam. Itu adalah rahmat yang paling tinggi dan besar sekali daripada makhluk yang Allah Subhanahu wa taala menjadikan daripada segala-gala makhluk yang Tuhan jadi. Dan mengkhususkan, mengutamakanDi dalam golongan manusia tadi iaitu menjadikan setengah daripada anak cucu Adam alaihi salam itu mereka yang beriman kepadanya dan ada setengah mereka yang tidak beriman kepadanya iaitu kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita sebagai orang Islam orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taalaitu adalah paling besar sekali nikmat yang Allah Taala buka pintu kepada kita kenanya Tuhan yang menjadikan kita dan menciptakan makhluk-makhluk yang lain untuk memudahkan kita hidup di atas muka bumi Tuhan. Dan hak lebih khusus lagi selepas daripada Allah Taala jadikan kita ni sebagai manusia yang beriman kepadanyaAllah Ta'ala menjadikan kita termasuk di dalam gulungan Ahli Sunnati wal Jama'ah. Ahli Sunnah, maknanya lagu mana? Dengan cara kita pahami mudah-mudah. Iaitu orang nak duduk belakang Nabi SAW. Makna kata dia tahu kerja malaikat apa yang Nabi SAW kerjakan. Kecek dengan cara mudah kita pahami.Kita ni, Allah Ta'ala jadikan kita sebagai manusia ni, tujuan yang lain tak ada. Tujuan satu je. Sebagaimana Allah Ta'ala firman di dalam Al-Quranul Karim, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Tidak aku jadikan manusia dan jin tadi tu, malaikan لِيَعْبُدُونَ Abdullah bin Abbas, radhiyallahu anhuma, sebagai turjumanil Quran.Dia ni adalah sahabat Nabi alaihi salatu wassalam. Dia anak pada Abbas. Dua beradik dengan Abdullah, bapa kepada Nabi kita Muhammad alaihi salatu wassalam. Dia ni kata illa liya'budun ai illa liwahhiduni. Supaya kamu manusia itu menyatukan Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Sebab Tuhan ni jadi kita tak ada capung dengan siapa.Tiba-tiba kita nak kembalikan ibadat yang keluar tu baik daripada diri kita ni kita nak capo. Akal mana kita nak terima? Tidak ada akal manusia yang cermelang
akal manusia yang orang panggil kata boleh kira dengan diri, nak boleh terima. Nak ibadat ni kena ibadat capa? Lah, itu bukan. InsyaAllah, minta terima kasihlah kepada Tuan Imam di sini, iaitu Ustaz Syukri kita, dan guru kami iaitu majlis dia ni, iaitu Ustaz Abu Abdullah. Minta Allah Subhanahu Wa Taala kurnia kepada beliau kedua ni akan kemewahan, kemudahan dan angkat pangkat sama ada dunia dan maupun di akhirat nanti. Beri tajuk kepada saya gapo? Iaitu nak tahu perkemenge as-sunnah di dalam negeri Mesir. Kerana duduk Mesir lama ni bahasa dia lah. 10 tahun lebih saya duduk di sana. Nak tahu kata perkemenge orang sunnah ni di Mesir ni gapo katik? Ya wak lagu mana sampai ke sunnah dia tu boleh kita-kita pun ambil faedah daripadanya. Kita ni pun tak ada jadi kata lekeh lebih pada mereka, tapi cara mereka tadi tu yang mereka buat tadi tu nak wi sebarnya sunnah Nabi alaihi salatu wasallam sampai ke tanah air kita, iaitu selatan kita sebagai orang Islam sini. Bagaimana mereka itu jalan? Kita nak wi tahu situ jelah. Baik. Jadi satu daripada nak kerja ni, bahasa dia dah orang panggil kena capur tangan, nak kerja sore tak leh. Dia buat satu jabatan, kecik mudah-mudah gitulah. Kerana negeri Mesir ni dengan cara umumnya selepas daripada Salahuddin Al-Ayyubi, katoknya Jamiah Al-Azhar beberapa tahun lamanya kerana nak menyuci daripada negeri Mesir tadi tu akan cara memikir As-Sabaiyah Asy-Syi'i. Maka dia tutup. Asalnya Majamiah Al-Azhar hak anak kita, anak cucu kita hak kita dah hantar pergi ngaji tu Al-Fatimiyun, dia yang bina sebagaimana kita tahu. Dan kesel-kesel dia pun dah ada lah di sana. Kerana ulama-ulama dia ni dok mengajar di Jamiah Al-Azhar. Ada pun ulama Sunni ni dok mengajar di Jami' Amr bin As. Mula-mula masjid yang dibina di Afrika, iaitu di Mesir. Maka lepas daripada tutupnya cara-cara mikir As-Sabaiyun ini, dia pula datang pula lepas daripada tu beberapa cara mikir daripada apa? Daripada kata kenal di sini apa panggil As-Sufiyah. As-Sufiyah ni dia kata dia hidup dia ni sekadar kata nak mendekati Allah Subhanahu wa taala. Dunia dia tak mau. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala firman di dalam Al-Quranul Karim, "Wabtaghi fi ma ataaka Allahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya." Mana kata suruh kita cari urusan akhirat, tetapi jangan terlupa agama. Jangan terlupa urusan mung nak duk tah muka bumi ni. Maka As-Sufiyah ni yang ada di negeri Mesir tadi tu kerana apa kerajaan sokong mereka? Kerana puak ni kalau dia naik pun dia tak kacau kerajaan. Kerajaan ni mana kerajaan hak zalim lah. Saya nak kecek gini tak boleh di sana. Tapi kita kecek di sini nak orang kita ni tahu kata gapo jadi gapo. Dia sokong lah puak-puak ni naik ni. Jadi kerja As-Sufiyah besar sekali, cara cari duit dia, cara cari makan dia, gapo? Tak dia buat. Iaitu dia buat satu gubah kubur lah. Di tontor tempat saya duduk tu, dekat dengan tempat saya duduk tu, dia ada satu kubur nama Ahmad Badawi. Banyak kubur di Mesir tu iaitu dibina kan. Apabila bina kubur ni apabila orang-orang kampung daripada orang biasa ni nak menazar, nak semelih, nak minta bergapa-bergapa daripada perkara-perkara yang dia berhajat, dia menuju kepada kubur tu lah. Dia tak menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebab dia kias. Dia kata kan, bagaimana kita nak masuk tepi raja kalau tidak ada menteri, dia kata. Sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quranul Karim hak ajar Islam, wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Apabila manusia tu seru aku, maka tahulah rakyatlah Muhammad kata aku ni dekat. Mana kata dekat nak perkenalkan doa.
Tetapi mereka ini yang panggil qiyasul fasid, qiyas fasid. Dia kata tak boleh. Kita kena pergi cari kubur-kubur masyahid-masyahid ni supaya apa? Supaya kita mendekati dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka apabila manusia duduk kada air lagu tu dari negeri Mesir tu orang panggil dia tu orang panggil kata apa? Iaitu cara-cara mikir dia tertutup. Membawa pada jadi komundo, jadi khalalang, jadi tak ada kenal Islam sebagaimana Islam suruh kenal. Nampak tu tak? Maka timbullah orang panggil kumpulan daripada ulama dakwah as-sunniyah naik mari. Naik mari buat apa? Iaitu mai untuk nak letak jalan. Kerana orang Islam ya tak ada punah gapo, tapi tempat punah-punah ni iaitu gapo? Ya dengar silat. Supaya kita lah kalau kita kecek mudah. Orang duduk segar-degar kita kata tapi makan ubat silat jadi lagu mano? Rebah juga. Manusia kita serupa. Sebab tu cara mikir, cara pahami itu penting. Penting kerana apa? Kerana kalau kita faham salah ataupun kita mikir salah, membawa pada ajaran kita hidup tu salah juga. Dengan sebab tu naik satu kumpulan daripada ulama sunnah letak jalan. Jalan ni apa? Jalan nak faham Islam. Tak ada gapo kali. Islam ni kalau kita nak faham dengan cara mudah, iaitu gaponya cara hidup kita. Setara tu ya Islam nak. Tetapi syaitan rajim dia tak suka lah nak wujud manusia tu duduk di atas ajaran. Kerana apa? Kerana inna syaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa innama yada'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Syaitan ni Tuhan rakyat kata seteru bagi kita, iaitu anak ada semua. Kerana kita boleh tubik daripada syurga tu ada kita, tu hawa kita, tak ada lain tak bukan kerana syaitan lah. Mari dok asuk kata aku nasihat padamu gini-gini asal tubik. Maka Tuhan kata itu adalah seteru bagi kamu. Maka jadilah hei manusia akan syaitan tadi tu akan seteru bagimu. Kerana apa syaitan? Ya khija ya apa? Innama yada'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Khija dia yang mengajak puak ikut belakang dia turun ke neraka sama dengan dia. Nasallahu taala assalam. Maka kita ni orang mukmin, orang Islam ni terlepas daripadanya. Daripada jalan tu insya-Allah. Baik. Letak manhaj. Letak jalan ni untuk nak faham Islam we betul. We pegang, we kena dalam hati ni, we kena. Kena dengan cara mana? Kena dengan cara as-sunnah. Sunnah mana? Iaitu sunnah Nabi alaihi salatu wasallam. Sebab apa? Boleh jadi gitu. Kerana Nabi alaihissalam sabda dalam hadis yang sahih, Nabi kata kerana alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin. Mana kata atas wajib di atas kamu hei manusia, hei umatku, turut pegang molek sunnahku. Addu 'alaiha bin nawajiz. Kikir dengan gigi geraham molek. Jangan wit lucu. Ha tu makna kata ahli sunnah. Nah, wal jamaah makna kerana iaitu orang duduk di atas cara mikir, cara duduk ke para-para sahabat Nabi. Tu mana jamaah. Lepas tu apabila kita ni mengaku kata kita ahli sunnati wal jamaah, kemudian kita buat amal kita, tak ada nanti tunggu Nabi dulu ataupun tak ada tengok sahabat dulu, itu orang panggil dakwah eh. Sebab tu cara kita nak buat amal dalam Islam tu hasuh buat. Wa qul i'malu fa sayarallahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Surah tu hasuh amal. Kerana Allah Ta'ala nak tengok amalan kita. Masa Rasul dah ada, Rasul nak tengok. Dan orang-orang Islam kita pakat boleh tengok, menyaksi kata orang ni orang malik, orang buat amal. Tapi cara kita nak buat amal ni lagu mana? Itu tempat hak kita kena kecek. Tempat kita kena orang panggil tilik. Buat amal ni ya kena adanya cara-cara dia kita kecek mudah-mudah. Satu, iaitu kita kena dapat izinan daripada syarak. Wajib kita kena dapat izin ni daripada syarak mula-mula sekali baru kita nak gerak kerja. Yang kedua, hendaklah kita itu dapat suruh daripada syarak. Kalau syarak suruh, kita buat kerja. Kalau tidak, kau dulu. Yang ketiga adalah orang panggil kata apa? Ada contoh tauladan daripada syarak. Sama ada Nabi sendiri, sama ada sahabat pak khulafai rasyidun sebagaimana kita tahu, maka boleh kita kerja. Kalau tidak, jangan gaduh. Sebab apa? Sebab tu yang tak terima amalan
yang bukan daripada ajaran yang sebut tadi. Baik. Kemudian jamaah Sunni ini di Mesir ini timbul pada tahun 1345 Hijriah. Dakwah sunnah kita ni timbul di negeri Mesir tahun 1345 bersama dengan 1926 Miladiah. Timbul apa sebagaimana hak rakyat tadi? Lagu mana? Untuk nawi manusia ni kenal Tuhan semula. Kenal Tuhan sebagaimana Tuhan so kenal. Jangan kita nak kenal Tuhan, kita nak kenal cara kita lah. Bukan makna gitu. Kita kenal Tuhan, Tuhan rakyat lagu mana? Oleh Quran mengenalkan diri dia. Tuhan yang lebih kenal diri dia, Nabi SAW lebih kenal diri dia, kita kenal daripada dia. Jangan kita cuba-cuba kita nak kenal dengan cara kita. Dengan sebab itu tubik kaedah ahli sunnati wal jamaah katakan akal manusia ni, akal manusia terbagi pada tiga. Coba kita perhati molek. Kita duduk mana kita ukur tengok. Yang pertama, iza ja'ad dalilu ila as-sabaiyah attalal uqul. Apabila dalil ni siapa kepada as-sabaiyun, wak mengikut Abdullah bin Sabak, dia hilang akal dia, tak ada nak kira dah. Mana nak katak diri, nak berjalan atas api, nak gapa, nak orang panggil takzib, nak menyusahkan diri. Ya buat kerja. Sebab dia kata dalam kitab royak semacam ni. Makan dengan akal, tak makan dengan akal, biarlah tak ada gapa. Kuna buat kerja. Itu sabaiyun. Yang ada setengah-setengah tempat kita ni. Yang kedua, al-aqlaniyun. Masuk mu'tazilah. Katakan, iza ja'ad dalil ila al-mu'tazilah hakama al-uqul. Maknanya apabila dalil ni sampai kepada orang aqlaniyun hak guna akal dulu daripada syarak, apabila dalil sampai ke dia kira dulu. Sebab tu mereka ini titis sirat pun yang ingkar, azab kubur pun dia ingkar. Kenapa? Kerana dia kata kita dok gali mayat tak ada gapo, Nabi dok royak tak ada. Ya panggil tahakkam al-uqul. Ini bala juga. Yang ketiga, as-sunniyun iza ja'ad dalil saddaqal uqul. Apabila dalil syarak siapa, akal terbenar. Seperti siapa? Seperti Sayyidina Abu Bakar. Abu Bakar radhiyallahu an, apabila Nabi royak kata aku Isra' Mi'raj malam ni, yo, kalau mari padamu ku percaya belaka. Kita orang Islam nak terbiah jadi gitu. Masalah akal kita ni kena duduk belakang pada syarak. Faham tak? Makna jangan kita mendahului akal kita di atas syarak. Kenapa? Kerana akal kita dengan syarak ia tak berlawan sama sekali. Benar ni tak ada hari nak berlawan. Seperti mana? Seperti mata kita. Ibarat seperti akal. Mata kita ni, orang panggil kalau kita nak misal seperti akal kita. Dan lampu cahaya ni seperti wahyu. Ada manusia mana kata-kata belita dengan mata kita ni, hak kita duk buka ni berlawan. Ada orang kecil semacam tu? Memang tak ada. Sebab apa? Sebab kalaulah mata kita ni cerahlah mana pun, buka setara mana, celak luas mana pun, tapi kalau tidak ada cahaya boleh jalan tak? Dia tak boleh jalan. Dia tak boleh give. Sepak pelukalah ibu-ibu kaki tu. Dalil syarak iaitu wahyu tu. Daripada Al-Kitab was Sunnah, dalil Quran, dalil hadis, kemudian ijmak tu yang di orang panggil kata rabrong oleh Quran, hadis, ijmak, kemudian qiyas as-sahih. Itu dasar hak kita Islam. Sebab tu masalah ghaibiyat, masalah gaib semua jangan mendahului akal. Akal nanti pehe tu hai royak lagu mana pehe supa tu. Jangan dogi tambah, jangan dogi kurang, tak payah. Kita berhenti daripada kita duk kira dengan cara banyak tadi tu, tak sampai hakikat. Sebab itulah kita pergi hak ni sikit lah. Sebab tu Imam Haramain, Abdul Ma'al Juwaini, Imam Fakhruddin Ar-Razi, Imam Syahrustani dan lain-lain daripada tu, Al-Amidi, mereka ini orang panggil aqlaniyun. Bijak mereka. Tapi pada masalah dalil syarak, hak masalah ghaibi, ia tak akal dulu. Kamu dia yang menyesal belum dah nak mati. Ini orang panggil tetap
orang panggil waris daripada mereka. Kalau kita baca dalam buku-buku terjemah mereka, didapati. Sebab apa mereka itu kembali diri? Sebab kalaulah mereka jalan nak pergi pada benda gaib, dia tak siapa. Lah mana pun tak siapa. Kena dengar tu, hei. Jangan kita dah buat gaduh. Hari ni banyak masalah ni. Nak ilraq. Ilraq ni mana kata nak buat tu baik. Hak kita pergi melatah haji di Mekah. Hak kita pergi se'i di antara Safa wal Marwah. Dia kata benda ni khurafi. Khurafi ni ngomngai. Timbul di atas lidah-lidah orang yang mengaku kata orang Islam juga. Timbul perkara lagu ni. Ni dari Arab. Sebab tu kita ni orang tua sini ni jaga, molek. Nak hatta anak cucu pergi pada negeri mana-mana di kalangan negeri Arab, abu ingat molek. Jangan gaduh harap hati, jangan sedak hati. Kena kita tengok adik kita nak tak anak kita dengan siapa. Pia nak tolong tunjuk hajar anak kita. Kena we pahas situ. Kalau tak, kelip juruh molek nampak. Tapi, cara memikir pun nak. Kita tak say lagu tu. Ini orang panggil nak we peringatkan kepada orang tempat kita sini. Supaya nak we tahu kata gapo mereka itu orang Arab dok jadi sekarang. Baik. Kemudian lepas daripada letak asah molek dah ni tak dapat tidak kena gapo? Kena dapat akuan daripada negeri. Pada tahun 1969 lepas daripada dia letaknya cara nak kerja maktab kerja lah kita kecek mudah-mudah sini ni kita nak we tahu kata gini. Supaya sekolah. Sekolah ni nak ngajak agama belaka tak kena dok balah. Setengah-setengah orang tempat tel kita ni, maahlah deh kita sebut sikit, iaitu kata tak leh kita tak orang panggil jemaah ni nak pecah belah ummah. Lah, bukan makna pehalah tu. Makna kita tak jemaah ni makna kata kita letak orang panggil kata jabatan kita nak kerja agama. Tu eh. Tapi semua pakai nak kerja agama, pakai nak kerja agama belaka. Tak ada kata nak kerja tu dak. Maka terangkat orang panggil kata jabatan ni naik, jemaah ni naik, tak dapat tidak kena dapat akuan daripada siapa? Daripada hukumah. Hukumah ni mana kerja eh? Kerja MC mari aku pada tahun 1969 sebagaimana kita royak. Baik. Lepas daripada kita tahu sikit daripada sejarah dia, tujuannya tak ni dia nak bina maktab dia ataupun jemaah dia ni, ya tak dasar gapo. Supaya sekolah ada perhatian masing-masing. Gitulah. Tapi semua tadi tu tak berlawan. Orang panggil walaupun ikhtilaf. Kita boleh faham molek ni. Ikhtilaf orang panggil perselisihan. Perselisihan dalam Islam ada dua. Ada perselisihan yang tadad. Tadad ni mana mudarat. Ada perselisihan yang tanawu'. Tanawu' ni mana kata boleh gamo? Boleh kita maaf gi mari. Misal kata nak kita misal win apa? Kata khilaf hak pesen kata punuh. Lagu mana? Kita i'tikad kata Quran ada depan kita ni kalam Allah Taala. Tiba-tiba ada orang Islam juga mai kata bukan kalam Tuhan. Ni khilaf lagu ni khilaf tadad. Khilaf yang memunuhkan. Adapun khilaf tanawu', iaitu seperti kita kata rajih dengan marjuh. Misal kita turun lutut dulu apabila kita sembahyang ataupun turun tangan dulu pada kita nak sujud tadi tu. Dua-dua ni tak kena dok balah. Orang panggil kata waris belaka daripada Nabi alaihi wasallam. Terkadang dia walah tu, terkadang dia walah tu. Ada kawan-kawan guru kita apabila sami Allahu liman hamidah tak klik. Sami Allahu liman hamidah lepas lagi tak ada gapo. Orang panggil sekilah tanawu'. Baca bismillah derah, baca bismillah qoh, jangan buat balah benda-benda lagu tu. Sebab dua-dua tadi tu boleh duduk sekali belaka, tak ada gapo tu. Tapi masalah mai ada ayat kata eh rukun iman tadi tu ada tujuh. Ni bukan biasa. Abu Bakar ni bukan orang Islam, Umar ni bukan orang Islam. Ni bukan. Khilaf lagu ni orang panggil khilaf tadad. Baik. Tujuan tak jemaah nak dakwah sunnah ni tujuannya gapo? Yang mula-mula sekali nak mengajak manusia kepada mengasakan Allah Subhanahu wa taala dalam masalah ibadat. Mula-mula sekali.
Kerana apa kita tahu dah, kita orang sunnah ni tak payah. Kita reti hak kita dah baca Quran. Tu heroyak kata ana hak kita dah baca iftitah. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati liman lillahi rabbil alamin la syarika lah wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Adalah riwayat hak adalah Quran awwalul muslim bukan minal muslimin. Awwalul muslimin. Dalam hadis lagu lain tak apalah. Mana kata inna salati sesungguhnya semaya aku dan semelih aku liman lillah. Hidup kita mati kita kerana siapa? Kerana Allah. Maka manusia ni nak kita faham berdoa kena kepada Allah, menazar kerana Allah, takut hak mutlak kerana Allah, takut kepada Allah. Jangan kita orang tawakal malaikat di atas Allah. Ini perkara-perkara lagu ni. Makna kalau kita pergi surah, kita berdoa lain daripada Allah, menazal lain daripada Allah, semelih lain daripada Allah, hak ni tak boleh lah agama kita. Agama kita tu hal lari, hak ni tu hal tak ui. Sebab itulah hadis kursi Nabi kata kan, Nabi royak tu hal kata, man asyraka ma'ayya ghairi taraktuhu wa syirku. Siapa-siapa dia wak menyutu dengan aku, aku lepas duduk dengan dia tu, tak usah duduk dengan aku, akhirat esok nak gitu pergi siapa? Kita ni nak gitu pergi siapa? Sebab tu jangan buat mudah. Apabila ulama kata benda ni tak syirik, benda ni bukan, kita tak usah masuk mula. Nampak? Maka hadahnya, tujuannya dakwah tauhid ni nak mengheretkan, tariknya manusia kepada ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala hal keadaan tunggal. Kemudian nak mengibadat kepada Allah, nak kasih kepada Allah, kasih wi kena. Lagu mana kasih wi kena? Iaitu sebagaimana Tuhan royak, kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Kata olehmu ya Muhammad, royak prakak gi. Siapa-siapa dok royak kata aku kasih ke Tuhan, kasih kepada Allah Taala. Maka Nabi Tuhan suruh royak ke Nabi kata ana. Nabi Tuhan suruh Nabi royak ke kita kata ana. Fattabi'uni, turut aku. Turut mana dok lihat belakang dia. Jangan dok depan daripada dia. Jangan langgar dia. Jangan dok buat PA perangai akhlak seperti ani Nabi tak ada lari, ani Nabi tak ada lari. Lah. Masalah ibadat hendaklah dok lihat belakang Nabi. Jangan kita mendahului Nabi alaihi salatu wassalam. Karena kita akad dah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kita akad dah atau aku menyaksi kata Nabi Muhammad adalah pesuruh bagi Allah. Lazim daripada kita mengaku, benda yang kita kena buat kena turutlah dia. Kasih Tuhan kasih we kena. Makna kasih seperti jalan ni hak Nabi kasih. Tu mula-mula mari nak islah, mari orang panggil kata nak beki benda hak salah. Kita kena buat musuh dengan hak pemahaman salah, tapi kita jangan buat musuh sangat, jangan kerasi sangat dengan orang pemahaman salah. Paham molek. Lagu mana? Kita ni sebagai bomo masalah. Ngam menyakit ni kita kena orang panggil cari obat penawar nak ulah mana nak matikan kumel tadi tu. Tak ada orang panggil rahmat langsung nak mampuhkan kumel, kecik bahasa kita gitulah. Tapi kalau orang hak kena sakit, orang tipu sakit, orang sakit kita kata, kita nak buat kasar-kasar aja tak leh. Gitulah dalam agama kita. Cara pemahaman salah. Kita kena ngaji wi molek, wi pahai wi molek. Orang panggil kata jangan pesen kata tak reti, tak pahai. Wi reti wi molek, wi cerah wi molek. Tapi orang pahai salah, kita kena kok-hogi. Jangan kita kasar sangat. Sebab kalau kita kasar ni bukan cara hak Nabi alaihi salatu wasalam. Lagi belakang nanti kita tengok. Baik. Kemudian pula matlamat yang kedua, nak dakwahnya manusia selepas daripada nak heret manusia tu we keluar daripada ibadat kepada hamba, iaitu ibadat pada makhluk, kepada nak ibadat pada khaliq, nak ibadat pula gapo pula heret manusia. Nawi ikat dunia tadi tu dengan agama. Nawi ikat dunia dengan agama. Sebab sekarang ni tahu, kita ambil tahu. Kata negeri Arab sekarang ni banyak ke pemahaman mereka agama dalam masjid. Luar daripada masjid tak ada agama.
Mu nak jadi lagu mana mu jadi. Ni dalam negeri Arab. Sama ada dalam Mesir, sama ada dalam mana-mana Suria, dalam mana supo. Masjid saja hak boleh kecek agama. Kecek pun ada lagi orang panggil garis-garis. Ah tu orang panggil cara pemikiran sekularisme. Pecek agama tu baik daripada hidup pe manusia. Boleh ke tak kita nak pecek sifat kita, putih kita, hitam kita daripada tubuh kita? Boleh kata boleh. Apabila kita jawab kata tak boleh, bagaimana nak heret agama tu baik daripada ajaran hidup manusia? Jadi manusia ni kalau lah heret tu baik daripada ajaran Islam, iaitu ajaran asal. Nak hajar manusia we kena kata ya tu manusia. Cuba kita khaya tengok. Kalau manusia tak ada sifat tu, sebab tu duk bunuh orang, duk makan apa nama harta anak yatim, duk buat zalim ke orang, duk begitu, duk begini, tak rasa kena oleh hati. Sebab ke? Sebab tertanam di dalam dada kata kita buatlah lah mana pun tak ada gapo. Sebab demo tu kita apabila dapat mengatasi mereka, kita nak buat lagu mana dengan guru kita pun tak apa. Ha tu natijah akhir hak tubik. Apabila kita tarik manusia tubik daripada agama, tubik daripada agama asal. Maka mari dakwah ni dakwah sunnah ni nak heret manusia we kena kata eh manusia mung kena buatlah ni. Dunia mun ada boleh tapi menguruh dengan agama. Alladzina immakannahum fil ard aqamus salah wa atuz zakah wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi al aqibatul umur. Mereka-mereka ya Allah Subhanahu wa taala wi kemewahan pada dia. Siapa boleh buka negeri masalan? Gapo tu Yesus buat dalam negeri tadi hak kita buka tadi? Suruh semaya. Suruh keluarkan zakat. Semaya ni buat apa? Kerana nak ui berasa kata kita tadi tu hama tu. Tak boleh nak buat zalim kepada orang. Tak boleh nak buat mudah harta orang. Tak. Yang kedua, suruh keluarkan zakat. Buat apa? Kerana nak ui orang pakai miskin tadi tu boleh seni seperti kita juga. Buat apanya? Kerana kalaulah kita ni orang yang kaya tak mengeluarkan hak kita terhadap fakir miskin, ha di situ tubiknya gapo? Tubiknya ha iaitu curi, samung. Kata gilah. Ha tu orang panggil hikmat ya Allah Taala suruh kita semaya, suruh kita puasa. Kemudian wa amaru bil ma'ruf. Suruh-suruh dengan molek wa nahau 'anil munkar. Tegah benda hak tak molek. Hari ni di dalam negeri Mesir orang-orang Arab ni lepas rambut. Ah ha, pakai-pakaian yang nampak aurat terutama dia kata dia orang Islam. Kita kata dia bukan orang Islam marah. Kerana apa? Kerana nak agama tu sekadar nama saja. Ajaran tak sah. Payah. Tu hak yang nak sekarang. Sebab tu kita apabila tahu gini dah, kita beringat. Ha, supaya kita itu tak orang panggil kata sesakan dia. Dan hendaklah kita itu betulnya orang kita WPA perangai akhlak we molek. Kalaulah kita ni nak we peringatkan sikit. Kalau kita ni suci setara mana akidah kita, molek setara mana akidah kita, tapi tak ada iringi dengan akhlak yang mulia yang keluar tubik daripada hati yang molek, orang panggil bukan. Kecek dengan orang tak kenal hak orang tua, tak kenal hak orang hak reti, orang hak ada pengalaman, tak gapo, langar gitu, langar gini, ni bukan. Walaupun ada orang kata dalam dada kita ni kita pehe Islam ataupun kita ada pegangan yang betul, cermelang molek, tak. Bukan. Sebab apa? Sebab kesel di dalam itu menunjuk di luar. Kesel di dalam menunjuk di luar. Sebab itulah iman, ta'riful iman di sisi ahli sunnati wal jamaah ada lima. Sebagaimana katanya Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala, al-iman al-qawlu bil lisan. Suruh kita tutur dengan lidah kita. Wa tasdiqu bil janan, dan kita benar dalam hati. Wal amalu bil jawarihi wal arkan, dan kita kena amal di anggota kita. Yazidu bi ta'atir rahman, dia tambah dengan kita taat ke Tuhan. Wa yanqusu bil isyan, dan dia itu kurang dengan sebab kita lawan Tuhan. Wa maksiat. Ada lima
Dalam agama kita takriful iman. Kalau kita iman bukan dok dalam saja. Ia kena keluar tubik di anggota luar. Dengan sebab itu orang yang dakwa kata kalulah molek setara mana pun akhlak, kalau akidah salah tak masuk syurga. Kita pun jawab kata kalaulah molek setara mana akidah pun, kalulah akhlak tak ada, tak juga selamat daripada api neraka. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat di dalam hadis yang Imam Bukhari rahimahullah taala keluarkan dalam Adabul Mufrad, Imam Ahmad dalam Musnad dia, Imam Ibn Hibban dalam Sahih dia, dan Imam Al-Hakim dalam Mustadrak, daripada jalannya A'mash Sulaiman Ibn Mihran, Nabi sallallahu alaihi wasallam satu hari orang meriwayat dia. Hadis ni iaitu hadis sahih. Mai riwayat dia katakan, cuba kita perhati molek. Ada seorang perempuan semaya malam tak putus. Puasa sehari pun tak putus. Satu riwayat taat suami gapo cukup lekat. Tetapi suka menyakiti jiran dia dengan lidah. Nabi dikena tanya ini masalah, sahabat mari tanya dia. Orang pesening ni, orang duk semaya, duk puasa, duk buat gotuga ni kebaikan ini, lagu mana dia ni? Tepat tujuh hujung jatuh dia mana? Nabi kata dengan penuh mulut kata mana? Hiya finnar. Dia nanti tepat ke diamnya dia dengan kau. Awak apa gitu lalu? Sebab tidak ada akhlak. Kita ni sunniin kena we ada akhlak. Cara bercakap dengan orang, orang tak faham, orang faham dah. Kita kena we ada akhlak, timel we kena. Jangan kita buat mudah, buat straight belaka. Dak, bukan makna gitu. Eh, itu dah. Dan satu lagi orang mai tanya. Orang ni tak ada semaya, dalam arti kata sunat-sunat tak ada buat lah. Puasa tu jaga-jaga, tapi orang panggil kata sedekah dia dengan harga orang panggil susu-susu masam, susu masam tak ada tempat tel kita ni. Dari Arab ada. Benda hak tak ada hargalah kecik mudah-mudah murah-murah gitu. Tapi ia tak ada menyakiti orang dengan lidah. Mari tanya Nabi, orang ni duduk mana? Orang ni insya-Allah duduk dalam syurga. Nabi kata hiya fil jannah. Jaminnya daripada Nabi alaihi wasallam. Pas kita nak masuk syurga ni masuk ngegap apa? Masuk dengan i'tiqad saja. Dak. Allah Taala katakan di dalam Al-Quran, udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Manusia masuklah syurga dengan apa yang kamu itu wa'ma. Kita dengar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata tak ada seorang pun boleh masuk syurga dengan sebab amalan. Tuhan rakyat kata masuk syurga dengan amalan, Nabi kata tak. Boleh jadi Tuhan dengan Nabi ni jadi berlawan? Memang tak boleh jadi. Tapi ulama wi jawab pe. Katakan hak Nabi rakyat dalam hadis kata tak masuk syurga dengan amalan. Ba di situ tu bil a'mal, iaitu nak iwab, nak adu. Hak kita buat dengan Tuhan nak win ni nak adu tak boleh. Kita duk semayan ni, nak puasa ada haji gapo ni, nak adu tak boleh dengan nikmat hak Tuhan nak win lah syurga. Dak, tak boleh. Tapi hak dalam Quran ba sababiyah. Sebab nak boleh masuk syurga kena ada amal. Kalau tak ada amal, sif, tak boleh masuk. Dengan sebab tu amalan timbul daripada pegangnya yang molek. Sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam cakap dengan orang, dia cakap dengan cara molek. Caranya cara molek ni mana kan? Tepat kasar kita kasar. Tepat hak lemah-lemuk kita lemah-lemuk. Tepat hak biasa yang kata kena bisik-bisik. Tepat hak kena royak orang ni, orang lain tak boleh royak. Ha, gitu. Royak pada Muaz. Mu tahu tak Muaz? Muaz bin Jabal. Muaz bin Jabal ni sahabat Nabi alaihi salatu wasallam. Dia ni orang panggil suka duduk dengan Nabi. Dia mati muda, mati di Palestin kena taun. Menyakit taun. Afanallahu wa iyyakum ajma'in min hadhihi al-amrad. Minta tahap jauhlah daripadanya. Hari kiamat esok Nabi orang kata dialah duduk depan para-para alim ulama kita, fuqaha semua duduk di belakang dia belakang. Satu hari dia duduk di belakang Nabi naiknya gapo? Iaitu himar. Himar Nabi nama Ufair. Mai duduk sekali dengan Nabi, duduk gitu.
Sebab kita duduk naik motor telah ngagu kita dengan sahabat kita tu. Lalu Nabi SAW tanya dia, "Ya Muaz." "Hey Muaz." Maka dia jawab, "Labbaika ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Nabi. Atadri ma haqqullah 'alal 'ibad wa haqqul 'ibadi 'ala Allah?" Mu tahu ke tak hak Tuhan di atas makhluk dan hak makhluk di atas Tuhan? Mari tanya Nabi SAW. Muaz, tengok cara kita nak menerima ilmu. Kalau kita baca dalam hadis Nabi, cara hidup sahabat-sahabat, kita boleh ambil orang pengajar. Tak ada gaduh nak jawab, tak ada gaduh nak muluk, tak ada gaduh nak waktu baik cara mikir, tak. Dia kata Allah wa rasuluhu a'lam. Allah Ta'ala dan Rasul hal lebih tahu. Itu PA perangai para-para sahabat. Mana orang kita hari ini? Dengan tok guru pun tak hormat. Dengan mak pak pun lawan mulut. Dengan kawan guru pun balas gocoh. Sebab apa jadi gitu? Sebab kita sendiri terkadang orang panggil silap pada tarbiyah. Silap pada orang panggil bentuk ke. Kita nak buat lagu mana? Hajar anak kita lagu mana? Wui tak wui lawan kita. Nak buat lagu mana? Wui pandai tak lawan tok guru. Nak buat lagu mana? Wui duduk dengan orang tu wui boleh. Itu orang panggil kata ada satu gapo orang panggil kata ideologi juga, cara juga tu untuk nak wui boleh benda tu. Akhirnya ya dak royak Nabi pun dak royaklah kata hak Tuhan di atas hamba tadi tu gapo? Tuhan tak akan azab orang yang tak menyengutu Allah Subhanahu wa taala. Lepas tu Muaz tanya, "Ya Rasulullah, afala ubashir?" Ini aku nak pergi royak ke orang lain boleh tak? "Ya Rasulullah," tengok. Orang beradab. Kita nak lagu ni. Orang beradab ni. Jadi pesan kata tak langgar. Nabi kata tak usah royak. Kau orang takut orang tu jadi malas nak buat amal. Nak royak kata apa sini ni? Nak royak kata terkadang cara cakap pe kita ada khusus dengan guru kita. Orang ni ya kita royak, orang lain kita tak royak. Pada masa yang tertentu. Pehera tu bukan dalam Islam, jangan pehe salah pula. Bukan dalam Islam ni gapo? Susu ilmu dak. Seperti kita kata, anak kita kecil ni, boleh dah nak makan kopi yang hitam tadi tu? Boleh kata boleh? Tak boleh. Sebab apa? Sebab kalau kita pergi makan, boleh jadi mutarat. Supa juga ilmu. Supa juga orang panggil kata rupa cara bercakap pe. Terkadang orang ni tak boleh kecek. Kalau kecek juga tak ada lekat buku. Orang lain tahu habis. Ada juga. Ada juga pesan kata kalau kita rayak dia, kita rasa tenih hati. Ada. Manusia kita tak serupa. Dengan sebab itulah kita tak wikna. Berakhlak jadi molek. Yang ketiga daripada tujuan akad dakwah sunnah naik di negeri Mesir ini, na iqamatul mujtama' al muslim, iaitu apa? Iaitu nak buat rupa cara hidup pen ini nak we jadi masyarakat hak Islam. We kata apabila sampai waktu semaya penuh orang semaya. Apabila sampai waktu puasa, ada orang derma untuk buka puasa gapo ni banyak. Tu nak jadi gitu. Ikatnya orang panggil masyarakat dengan hidup pe Islam. Sebab tu alhamdulillah kita ni walaupun duduk di negeri hak bukan Islam, tapi raja kita tu adil. Walaupun dia tu orang berasing daripada kita, tapi raja kita ni adil, kita boleh dakwah. Kita boleh mengaji, kita boleh mengajar, kita boleh menyeru manusia gitu gini. Itu adalah nikmat yang besar bagi kita. Tak seperti apa? Tak seperti negeri Arab. Negeri Arab ni, kalau kita nak semaya raya seperti dok buat di Sunya Wacun tu, tak boleh. Buat besar-besar gitu. Semaya tempat kecil-kecil. Kerana dia takut apabila beripungnya orang, dia takut, dia tak selagu tu. Kita boleh. Nak pakai semacam ni, tak boleh. Nak pakai cursut, ada necktie, ada gaba. Tapi dalam masjid tak ada masalah. Itu cara hak hidup pe orang Arab. Pak kita duduk dalam negeri, kita ada kemewahan, ada kebebasan.
kerja. Jangan kita pesen kata, "Abalah tak apa, apabila kita seni, tak ada buat kerja gapo dak." Kita hendaklah orang panggil sungguh, ambil orang panggil kata fursah. Apabila ada peluang ambil. Jangan tunggu. Lepas tu, lepas daripada kita tahunya hadaf iaitu tujuan waknya jemaah sunni naik ni, dia wak gapo tak dalam tu. Nah, tepat hari kita nak bagi tahu. Iaitu dia buatnya orang panggil pecah forok. Pecah forok ni mana masalah di masjid kita ni? Forok hak talat mai kita ni, kita wak di sana, wak di situ, wak di sini, wak jadi tua perhatik. Supaya apa? We ada cara mikir sunnah ni ikut di mana-mana tepat. Dan dia latihkan ahli baca khutbah ni tiap-tiap minggu semua di dalam negeri Mesir ni, di mana? Di Kaherah, di Dumiyat, di Tanta, di Mansurah, di mana ada belakang. Tapi ahli khutbah dia bukan ahli khutbah pesan kata main-main, tak. Ahli khutbah dia yang ada satu jabatan tempat orang panggil i'da ad-du'a. Pak orang panggil sediakan waktu baik orang baca khutbah. Di sana kena hafal Quran, hak Quran mula-mula sekali. Hafal Quran 30 juz duk widuk dalam ada. Kambadi mengaji tafsir wi pahai wi molek akan isi kandungan Al-Quran hafalnya Riyadhus Salihin sebuah dak leh dada. Sebab apa? Bana guna. Kambadi wari sirah-sirah daripada ulama supaya nak tariknya wi pahainya Al-Quran, pahainya hadis sebagaimana ulama-ulama kita pahai. Sebab tu apabila dia naik mimbar tak ada pegang kertas keping. Kita boleh buat sini, bukan tak boleh buat. Tapi kita pakai usaha. Supaya apa? Supaya apabila belakang ke belakang ni anak cucu kita dapat faham agama. Sebab khutbah itulah orang panggil kata syarat yang wajib bagi orang lelaki sebagai pemimpin bagi rumah tangga kena mari dengar khutbah. Nak kecek nak kata hei berhenti cakap tu pun tak boleh. Kamar dia kita khutbah ni musim. Setahun hak tulah. Tak ada ubah gapo masyarakat. Tak, banyak lagi hak Islam kita nak wayak masalah tu, masalah ni gitu gini. Maudhu' banyak lagi. Apa kita terhenti kata, kita masalah ni ialah kita kecek hak lain dak lah. Tak. Sebab tu kita kena sedia wi molek. Syekh Kish alaihi rahmatullah. Syekh Kish ni orang panggil kata orang khutbah yang berkesan sekali di dalam negeri Mesir. Ya khutbah ni makna kata kocok. Gama khisi. Orang-orang pun zalim pun zalim. Tapi dia ni orang biasa. Mati dalam keadaan sujud. Buka kubur dia baru ni untuk nak taruh saudara dia. Mayat dia 13 tahun duduk sepatu. Tak ada gerak-gerak ke apa. Ini kelebihan yang Allah SWT beri. Daripada Syekh Kish ni, tubiknya guru kami Muhammad Hassan dan lain-lain daripada tu untuk khutbah. Banyak mana lagi apabila Syekh Muhammad Hassan dia khutbah? Banyak mana? 3 juta sekali-sekali. Bukan 4-5-600 tak, 3 juta. Sebab tu Syekh ni sekarang kena katuk mulut. Lepas pada sisi naik, katuk mulut. Tak usah kecek mu. Kau kecek, jadi kau orang pihak Islam tu jadi banyak. Apabila katuk mulut syekh jadi lagu mana orang? Okay? Jadi mulhid. Apa mana mulhid? Tukar agama prian sat sana. Taksir pada Islam. Itu natijah. Katuk Syekh Ishaq Al-Huwaini, guru kami juga. Syekh Muhammad Hassan, Syekh Wahid Bali. Wahid Bali ni makruf tempat kita. Orang ada pakai kitab dia, Sarinul Battar, pada masalah perubat orang sihir tu. Ustaz Rusdi kita kenal lah kitab tu. Guru kami, wah ni kena katuk belakang, tak boleh kecek. Hawa apa? Kerana orang pengaruh dengan dia. Ana sebab itulah kita nak buat lagu mana tempat kita, we orang pehe Islam apabila nak mari dengar khutbah, klik ke boleh pakai. Boleh pakai. Isteri boleh ubah, kita sendiri pun boleh ubah, anak cucu kita pun boleh ubah. Apabila kita ubah daripada peribadi ni barulah masyarakat kita tenang. Nampak tak tu? Sebab dok jadi tak tenang dok gapo ni? Satu pehe salah. Kemudian orang panggil penawar tak sapa. Penawar tu tak sapa. Apabila tak sapa penawar, mana kata seperti kata sungguh kata air ni boleh memadamkan api tapi air sikit.
Sungguh kata ilmu ni boleh memadamkan cahaya kejahilan, kegelapan, tapi tak ada mana. Dalam arti mana? Dalam arti kata mari nak curah pada hari Jumaat tu curah cara mikir. Wei pahe sungguh, mai ketebah ni wei pahe sungguh, dengar ketebah sekali, ah oh, pahe, reti. Apabila kita boleh buat seluruh negeri Syria ni masalah, dia bagi kita khayal tubik lagu mana orang. Okay? Tu dia. Kita nak wei pahe. Patu dakwah sunnah kita ni hendaklah yassir wala tu'assir. Mudah, jangan buat jadi payah. Jangan nak mikir atas sunnah aku orang lain dak. Lah. Bukan makna kita. Kita hendaklah wei hati luas sebagai nabi. Nabi SAW, apabila dia kecek dengan orang, masa dia taksis, ingat malam, masa dia taksis, iaitu masa dia duk bina agama tadi tu, jangan kira lah. Ya ayuhal rasul, ha? Balik ma unzila ilaika min rabbik, wa illam taf'al, fama ballagta risalata, wallahu ya'simuka minan nas. Ya rasul, rayak wih habis, hukum syarung gapa, rayak wih habis. Kalau mun tak buat, mun tak mungkin nak amanah. Nabi cakap Nabi tak kena amanah. Royak. Tepuh dengan orang tu, tepuh dengan orang. Royak. Apabila makam ke apa? Tepat dia nak menyata, tepat dia nak waksah. Tapi apabila dia turun pergi main dengan orang lembut. Utbah bin Al-Walid. Salah satu dari pembesar Quraisy. Mari nak jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia bagi kita tengok rupa Nabi main dengan orang yang bukan Islam. Lawan Islam tak faham Islam. Kita sama-sama Islam ni jadi kasar. Buat apa jadi gitu? Ha? Mari. Eh, ya Muhammad. Aku mai jumpa dengan mung ni. Aku nak minta sikit nak kecek dengan mung. Nabi kata kan? Kul ya Aba Walid asma. Eh, Utbah, wayaklah aku nak dengar. Tengok. Kita dah. Lama-lama kita nak nasihat. Ay, kita pandai. Gitu. Setengah-setengah daripadanya. Ha? Dah, bukan cara lagi tu. Nabi kata, Kul Aba Walid Asma. Ha? Wayak nak wayak apa? Eh, ya Muhammad. Mung ni kalau mung nak pangkat. Fuak kureh, fuak aku semua aku nak beri. Kalau mung naknya duit, aku nak kupa weh. Kalau mu kena sihir, aku nak cari tok bomo semua mai puabakmu. Ah, ha? Nak puabakmu. Nabi, duduk royak Nabi. Nabi pun dak dia, tak ada kata gapo sepatah pun dak. Lepas daripada tu sudah lagi royak, tengok cara cakap pe. Cara cakap pe Nabi. Dengar orang bukan Islam, bukan orang Islam. Sudah dah. Ya, sudah dah. Kalau kita dengar kita pula. Dengar kita pula. Dia baca daripada awal surah Fussilat. Baca lagi. Tak ada kecek sepatah. Baca ayat Quran awi dengar. Lepas daripada Utbah tu paling muka klik. Cari puak-puak pembesar dia daripada kalangan Quraisy. Tukar muka. Daripada muka asal belum pada gi dengan klik ni tak sama. Lalu puak Quraisy dia kata, ha, Utbah ni kena sihir Nabi dah. Sihir Muhammad dah. Tak ada gapa dah ni. Syahid hak kita naknya gapo? Syahid kita nak mana kata kita tu hendaklah dengar daripada tuwe ampunya tu sendiri. Jangan nakari daripada orang. Kama dia kita hendaklah dengar orang katik. Jangan kita kata aku ni tak kena dengar orang dah megah. Tak bukan makna gitu. Hendaklah kita dengar. Tengok dulu dia nak wig gapo kita. Sebab tu Sayyidina Ali radhiyallahu an Nabi Ali kata kan? Unzur ila ma qal wala tanzur ila man qal. Cho tengok ya dok ayat gapo ke mung. Mung tak sadar tengok lah kata ya tu siapa. Sah. Cara Islam kita hajar tarbiyah kita. Betuk ke orang Islam kita nak widok situ. Apabila kita dengar jadi jadi gapo jadi molek eh? Baik. Lepas daripada tu akaknya orang-orang pembaca ketebah ni pasti kena ada gapo nak baca ketubuh. Kena ada masjid. Bina masjid sampai 2,000 buah. Bina. Banyak ke masjid di sana tu. Iaitu masjid bawah imarah. Iaitu bawah rumah. Lah kecek mudah-mudah tu. Boleh semaya dalam tu tu. 1,000 orang. Ha? 4,500 orang. Gitulah kebanyak ke masjid-masjid. Lepas tu dia hantarlah orang-orang dia ni.
gi mengajar di sana supaya apa? Supaya pahal Islam tu jadi molek. Di antara guru-guru yang besar yang dakwah sunnah di negeri Mesir ni, iaitu satunya kalau kita kenal, iaitu Syekh Abdul Razak Afifi. Dia ni orang tonton orang Mesir tapi hidup di Mekah sana, mati sana. Dia ni adalah orang yang kata orang tua tapi pandai main dengan budak. Suka budak-budak ni duduk tepi dia ni, suka nak masuk tepi, tak lari. Ada juga orang kita ni, jadi apabila tok guru tak berani nak masuk dekat, ada juga semacam tu. Tak, ya tak. Apabila dia duduk ni, budak likung dia penuh ramai. Itu apa yang kata cara mainnya dia, guru dengan anak murid. Dan Syekh Ahmad Syakir. Syekh Ahmad Syakir ni, dia ni ahli hadis. Keturunan Nabi SAW, ni asal. Daripada tia tu kepada tia ni, orang panggil nasab dia. Nasab ni makna kata, bakar dia, tarik, sampai kepada Sayyidina Hasan. Dia ni adalah ulama sunnah. Ulama sunnah yang banyak orang panggil duk khidmat kepada agama kita. Baik. Lepas daripada kita tahu dah tujuan lagi, selepas daripada kita dengar dah tujuan hak besar-besar, hak satu lagi hak kita nak uri pehel uri molek dakwah sunnah ni, iaitu nak menyucikan kitab-kitab yang ada di dalamnya tu, iaitu perkara-perkara yang menyalahi dengan agama. Ada juga kita hak menyalahi agama. Cuba kita kira. Cuba kita khayal, okay, ustaz ni kecek macam ni. Lagu mana adakah kita hak pesan kata menyalahi dengan agama? Ya memang ada. Kalaulah kita tengok di dalam beberapa tafsir masalah, kita akak kitab tafsir. Tak kira tafsir Tabari, tafsir Al-Baghawi, tafsir Ruhul Maani, hak Alusi dan lain-lain daripada tu. Ada di dalamnya apa panggil Israiliyat. Gapo mana Israiliyat? Yakni orang Israel, orang ahli kitab. Masuk Islam, kemudian dia itu dok mengajar agama sebab buat ni buat alim. Mengajar agama, dia tubik syariat dia hak dulu-dulu tu. Apabila tubik daripada dia, masuk dalam kitab-kitab tafsir kita. Ada satu cerita di dalam kitab tafsir, dia kata Allah Ta'ala Tuhan pada sekalian alam itu mari duk musara'ah, iaitu duk berlawi dengan Nabi Ya'qub AS. Adakah kita boleh nak terima walaupun ada dalam kitab tafsir semacam ni? Tak. Hak ni, hak ulama kita kata hak ni kena tak tepi, tak boleh. Bukan makna kata apabila kita baca kita ambil belaka. Tak. Cara ulama sunnah bukanlah tu. Orang panggil kena tapih, kena sirih, kena basuh, baru ambil pakar. Dalam masalah tarikh pun serupa juga. As-Sabaiyah ada hujah. Kata Sayyidina Umar ni katak perut Fatimah, gugurnya Muhsin adik daripada Husain. Ada dalam kitab kita, dalam kitab At-Tabari daripada kitab Asy-Syarustani. Dia kata ni ada dalam kamu sendiri ni, bukan dalam kita sendiri dah banyak. Dah. Ada di situ ulama kita wari kerana nak ayat atas hak ni hak demo, bukan hak kita. Itu cara kita nak pakai buku. Jangan kita kata ada lah buku je lah belakang. Tak. Bukan mana gitu. Ada satu cerita masa duk mengajar tu, guru kami duk cerita, kata dia beli satu buku daripada buku agama kita ni, buku kitab ni, nama kitab Al-Maudu'an. Maudu'an ni maudu' lah orang panggil tajuk. Kecek mudah-mudah tajuk. Sedangkan guru yang karya buku tadi tu ia hipungkan hadis-hadis hak plesu daripada Nabi. Tapi silap bae. Kata kitab ni kita beli kedai tadi molek ya, kata kitab maudhu'at mudah nak buat baca lepas maghrib ke lepas asar ke bacalah kitab tu. Ambil baca maklumat di dalam tu, baca terhadap masyarakat, ada juga orang reti pandai. Aku tak biasa dengar hadis ni. Ambil di mana? Dia kata ambil dia kitab maudhu'an. Oh molek kitab tu dia kata. Tiba-tiba tok guru kata mana nak tengok sikit, kata kitab kamu duk ambil baca tu kitab gapo. Dia cakap tu baik ni kitab ni, dia kata. Kitab-kitab maudhu'an bagi siapa? Bagi Ibn Jauzi. Hadis dalam tu hadis plesu saja. Ulama hipong tak satu nak kenal hadis plesu duk sini. Dia tak faham cara ulama karya buku, ambil guna belaka. Tu jadi racun.
Ayah wayak kata, dak ni maudu'at. Amu nak tipu kumung ni gitu, mung ni gini. Ini orang panggil mula dari, belum daripada kita nak ngaji, nak pakai buku, nak ambil, orang panggil kata pengetahuan daripada buku, hendaklah tengok atas dia karya buku tadi tu gapo. Kalau kita tak pandai, tanya. Tak ada payah orang reti ramah di kalangan orang mengaji tempat teh kita ni banyak. Kita tanya, hey, buku ni nak guna lagu mana ustaz? Ayah wayak. Ah ha, tu dah. Orang panggil kata cara kita. Itu mana tangkih at-turas minal awham. Hak mana hak jadi wahai-wahai tu baik. Tak sah wih ada, ni tak sah lah. Orang pesan kata perkara-perkara yang tak boleh kita nak buat amal. Yang keseterusnya, akak jamaah naik mari ni, iaitu jamaah sunni ni naik untuk nak wih tahu hak-hak bagi ulama Islam. Wih kita faham malak, ulama Islam ni iaitu ulama yang duk khidmat kepada kita, duk jaga sebagai asas agama. Kalaulah kita tinggal mereka, kita tak sabarlah kepada asas usul Islam kita. Sebab apa? Sebab ulama ni lah yang mewarisinya ilmu daripada Nabi SAW. Nabi SAW katakan adalah hadis yang sahih, al-ulama warasatul Anbiya, ulama-ulama pemakai saka para nabi-nabi. Makna kan? Ya gi ambil ilmu-ilmu mereka iaitu para-para nabi mai sapa kita. Sebab itulah hadis satu lagi Nabi kata kan, ma'asyiral anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirham wa inna ma yuwarrisu al-ilm. Para-para nabi tak ada tinggal harta dinar, dua dinar, tak ada tinggal sekarang habuk. Tinggal apa? Tinggal ilmu. Tapi ia yang makan saka para-para ulama. Sebab tu masalah kita nak pakai ulama ni, kita ambil cara pahal sikit sini. Ulama ni ia bukan nabi dah. Ulama ia ada silap, ada salah. Nabi tak. Tak silap, tak salah. Apabila gitu, kita nak pakai ulama lagu mana? Kita jangan pakai seperti Nabi. Alah apa? Sebab terkadang gelicir dia ada. Pas satu lagi, apabila salah ulama, kita jangan tinggal habis. Ni banyak kes setengah-setengah daripada manusia kita. Apabila salahnya ulama satu, kita tinggal habis. Oh, ni orang panggil kata bala hak besar sekali dalam negeri kita ataupun negeri Arab. Ni. Ulama Hamsir, ada satu kumpulan, iaitu kumpulan orang panggil orang melampau pada masalah nak faham sunnah. Dia kata kan? Dia kata ulama sunnah dalam negeri aku ni ada 5 orang. Bila yang anak jari. Sedangkan ulama sunnah di dalam negeri Mesir berjuta orang. Sebab apa? Hak ni dia kata ada salah, ada salah, ada salah, ada salah. Tak, bukan lagu tu faham. Siapa katik pakar hukum ni di dalam kitab-kitab hak siapa kita? Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, dia karya satu kitab nama At-Takrib. Kitab apa takrib? Kitab nak mari periksa orang nak royak hadis hak Nabi kepada kita. Di situ kalau kita kecek bahasa Dr. Jihad dulu rahimahullah guru kami, dia kata kitab nak mengupaknya para-para ulama. Ngupak ni ngupak tak apa, kerana nak jaga maruah orang Islam, nak menjaga hadis Nabi SAW. Supaya kita lah orang mari tanya atas anak tuna ni mengisak ke tak, kita tahu cerak kata dia mengisak, royak pun tak ada gapo, tak ada salah, kerana nak jaganya anak dara tu apabila menikah kahwin dengan hak ni jadi punah. Tak apa hak tu, tak ada salah. Kitab takrib ni Ibnu Hajar wa naik mari tulis wa naik sebuah buku usaha ni, dia mari duk pertikaikan, mai dok cik ulama hak royak hadis. Dia kata ulama ni dalam masalah agama dia okey, molek, tak ada gapo. Tapi pada masalah hadis kurang ingat sikit. Ha, dia ni orang panggil mengatuk ataupun tidur dalam mengaji ataupun suka tak gi daripada majlis-majlis. Dia royak belaka dalam tu. Tetapi hak lain dia tak tinggal habis. Seperti Nuaim Ibn Hammad Al-Khuzai. Nu'ain Ibn Hammad Al-Khuzai ni guru bagi Imam Al-Bukhari hak luar daripada kitab sahih.
Kita sahih hak Bukhari hak kita dok dapat kita ni tak ada guru dia nama Nu'aim. Tapi dalam kitab yang lain ada. Dia ni kalau dalam masalah hadis sebab apa Imam Bukhari guru dengan dia tapi tak ambil hadis masuk dalam kitab sahih dia. Sebab apa? Sebab dia dhaif pada masalah riwayat hadis. Tetapi pada masalah faraid gini. Maka ulama lain pakai ambil masalah faraid, hadis tak ambil pada dia. Kalau ambil jalan dia dhaif. Tu dia. Cara nak guna ulama pakai ulama macam tu. Timengnya kita salah, we kata salah situ. Hak kena kita ambil. Jangan kita kata salah, tinggal. Tak. Nak tinggal siapa? Kalau kita main lagu tu nak tinggal negeri kita ni, negeri Thailand kita ni. Nak tinggal apa orang? Oh, demo tu gitu, demo tu ni gini, demo ni gini. Habis. Ning tengah-tengah dok heboh di negeri Arab. Takutnya locak-locaknya cara mikir ni sikit lagi siapa negeri kita. Biar kita beli payung belum pada nak hujan tak apa. Nah, kita ambil cara dulu kata, "Ah, ni ada ni cara mikir lagu ni." Ha, tu dia orang panggil kata, "Surah kita tu hormat kepada ulama dan tahu hak-hak ulama Islam kita." Baik. Lepas daripada kita nak we orang panggil kata kita ni hormat kepada ulama, satu lagi hendaklah kita itu apabila jadi pendakwah ni saya seru kepada semua guru orang kita sini. Hak mana duk mengajar Qur'an, hak duk mengajar tadikah, duk mengajar muskalah, duk mengajar jami'ah, duk mengajar latiwi, duk mengajar di mana, seru pada ini majlis, kata lagu mana? Hendaklah kita cakap dengan manusia, we padan dengan dia. Mana kan? Makna kata apabila kita nak ayah hukum agama, kita kena tengok hati. Kata ya nak boleh terima setara mana. Jangan kita pesan kata royak habis gitu. Dak. Nabi SAW, apabila sahabat mari suruh wasiat kepada dia. Minta wasiat daripada Nabi suruh wasiat kepada dia. Nabi royak supa tak? Nabi Hayat tak supa. Sedangkan soalan tu lah. Tapi kenapa Nabi Hayat tak supa? Sebab Nabi tilik kepada orang yang mari tanya tadi. Kita apabila nak mengajar orang, nak dakwah orang kepada agama kita, kepada ajaran Islam kita, adalah kita tilik kepada pangkat orang, pahami orang. Dengan sebab itu, Sayyidina Ali radhiyallahu an, dia kata kenapa? Hadithun nas bima ya'rifun. Kecek dengan manusia dengan apa yang dia tu kenal, dengan apa dia itu telitah dalam otak. Terkadang kita ni tinggi dah ilmu ada banyak, apabila kita kecek, apabila kita cakap, ha, tinggi, seolah kata orang tak ada nak litah kita ataupun tak ada nak turuk kita. Jadi gapo? Jadi fitnah. Apabila pahami salah, fitnah selalu dah. Ha, itulah orang panggil kata tepat yang kita nak jadi da'i, jadi pendakwah dalam hak sunnah ni, hendaklah kita kecek manusia tadi tu, wipadai dengan otak, wipadai dengan pahami dia, wipadai dengan cara mikir dia. Jangan kita pesan kata nak sumat belaka, tak, bukan makna gitu. Dan belum daripada kita nak dakwahnya manusia, sebagaimana kita beramal dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, balighu anni walau ayah, hadis Bukhari. Tetapi belum daripada itu hendaklah ta'allum. Hendaklah kita itu mempelajari dulu. Sebab apa? Sebab dalam agama kita ni, agama Islam terutamanya, hak besar sekali hak Tuhan marah, apa? Besar daripada syirik. Syirik kata kita Tuhan tak ampun. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Tuhan tak ampun dah hak tu. Wa may yushrik billahi faqad harramallahu alaihi aljannah wa ma'wahu an-nar. Tuhan tak ampun dah syurga. Tapi usaha dah tu lagi gapo. Tuhan raya kata kul innama harrama rabbi al-fawahish ma dhahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighairi al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana wa anta qulu ala allahi ma la ta'lamu. Tengok Tuhan bila yang mula-mula kali al-fawahish.
fawahish, daripada wak zoleng kok re, daripada minum arak, daripada pesing kata berzina, daripada apa kata lah, itu fawahish. Wal ism, ism mana kata dosa-dosa kecil ni, daripada begitu, daripada begini ni. Kemudian al bagh, bagh ni mana kata kita menzalimi ataupun kita menyakiti orang. Kemudian Tuhan kata pangkat yang keempat, syirik dengan Tuhan. Hak atas sekali gapo? Iaitu kita pergi kecek dalam masalah agama walahal kita tak tahu. Nasallahu taala assalam. Kita kecek pada masalah agama kita tak tahu. Hak tu hak besar sekali. Sebab syaitan dia royak dalam Tuhan royak dalam Quran. Di dalam Al-Quranul Karim surah Baqarah Allah Subhanahu wa taala kata kan, innama ya'murukum bis-su'i wal fahsya wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Syaitan ni dia nak mengajak pada su' wal fahsya, benda hak tadi tu, dan nak wiketik di atas agama Tuhan sedangkan kita tak tahu. Hak tu hak besar. Apabila kita tak yakin, senyap. Imam Malik rahimahullahu taala, orang mai tanya ke dia 100 masalah. 100 masalah. Imam Malik rahimahullahu taala, yarhamkallah. Imam Malik 100 masalah. Imam Malik ni siapa? Imam Daril Hijrah, mati pada tahun 93 Hijri. Guru pada Imam Syafi'i rahimahullahu taala. Dia jawabnya ana. Dia jawab 7 soalan. Hak lain daripada tu tak tahu. La adri, dia kata. Aku tak tahu. Sebab itulah Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala dia kata, siapa-siapa mari tanya masalah kepada kita, kita jawab belaka, dia kata haula ataupun huwa majnun. Orang ni orang tak sempurna akal. Sebab tu kita jangan rasa malu. Oh, kita mengaji tinggi habis BA, habis MA, dia mau tanya, ha, kita terah gi dulu, tahu tak tahu kita karajak semula. La. Bukan. Okay. Aku tak tahu. Oh ya, sepatah tak tahu. Nanti kita nak rajak dulu, ustaz nak tengok dulu. Tak ada gapo. Tapi gi royak atas, ha ni hukum gini. Hukum gini. Dah. Okey. Wala tasifu alsinatukumul kadhib. Ha? Hadza halal wa hadza haram litaftaru 'ala Allahil kadhib. Innal ladzina yaftaruna 'ala Allahil kadhib la yuflihun. Orang ada mayat kata ni halal, ni haram. Sedangkan dia itu royak tak yakin, tak tahu sungguh. Orang pesen ning-ning, orang panggil orang yang buat angkara di atas Tuhan. Seolah kata kita pergi bubuh atas Tuhan. Ya Allah. Akhirat esok apabila kita khayal tengok, kalau kita duduk depan Tuhan, Tuhan kata, Tuhan tanya, mu royak apalah ni? Kita nak jawab aguan. Kalau duduk depan sel pun tak ada pucat. Dah, ni depan Tuhan. Wa kulluhum atihi yaumal qiyamati farda. Tiap-tiap orang nak diri depan Tuhan sore-sore. Tak ada pangkat, tak ada anak cucu, tidak ada harta, tidak ada orang pembantu, tak ada kita sore. Kalau Tuhan tanya tu, eh, mu kata lagu ni ni, mu ambil dana? Ha, kita pun tak tahu juga. Paham rakyat? Ha, kita pun tak. Tuhan marah sekali. Wa antakulu ala Allahi ma la ta'lamun. Hak duk jadi mudah, jadi payah. Sebab kecek tak tahu. Hak duk jadi molek-molek, jadi punah. Kecek tak tahu. Sebab tu ulama kata, ulama tafsir kata, kenapa kau Allah Ta'ala akaknya orang kecik di atas agama Tuhan ning-ning lebih teruk daripada syirik. Sebab apa? Sebab syirik yang punah ia je. Sore dia, orang lain tak ada punah. Tapi kalau pergi rakyat, ia sore. Jadi tok guru, rakyat tak tahu. Ya rakyat tak kena. Orang lain pakai ikut, pakai amal. Lagu mana jadi? Punah habis masyarakat. Sebab itulah Tuhan rakyat, liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa min awzaril ladzina yudhillunahum bighairi ilm. Ha. Tuhan kata hari akhirat esok orang semacam ni ni kena tanggung dosa dia sedah. Kamar dia tanggung dosa orang hak dia buat jadi tak kena pula tanggung tak di atas belakang dia. Kita jangan dia buat sedak. Kecek halah haram begitu buat gitu. Lah hukum agama Tuhan jangan. Hendaklah kita terbiah diri kita. Masing-masing kita jangan gaduh dalam masalah agama ni.
Jangan kita kata balighu anni walau ayah. Nabi royak dak mu pahal salah. Balighu anni walau ayah, lepas daripada mung tadi tu tu mengaji molek. Paham molek. Di sana ada am, di sana ada khas, di sana adanya mutlak, di sana adanya muqayyad, di sana adanya mansukh, di sananya ada nasikh. Di sananya ada al-israiliyah, di sananya adanya gitu ada yang gini. Hak tu wajib kita kena tahu semua. Tak tahu tak usah kecek. Lepas orang ahli kecek. Mudah-mudahan apabila ahli kecek ni dok jadi haru-haru pakai nak cek kaum kidhen belaka. Kaum hen yang ni, orang ni hen yang ni. Pahala guna jadi. Ni bukan masalah politik, bukan masalah dunia kecek sudah, masalah agama. Semua hak kita kecek ni ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Hak kita keluar tu baik semua ni tu tanda belaka. Tak ada tinggal walaupun sepatah pun. Sebab tu hendaklah kita jaga. Ning akak dakwah ni naik nak jaga ni. Suruh wirti dulu. Sebab tu ya wak ma'had ada doa sebagaimana ayat tadi tu nak sedia wi molek. Apabila tu baik boleh sungguh. Seperti di sanalah tempat teh kita ni, tempat-tempat tahfiz Al-Quran. Tu dia molek tu buat tu. Kita hak sunnah pun we ada lah katik. Baik. Sudah daripada tu hendaklah habis dah masa ustaz. Banyak noh. Sebagai hak akhir insya-Allah sebagai jumpa air sekali ni iaitu kita tengok hak ni kita nak uri pahal uri molek supaya kita itu apabila kita pahal sini kita gain mana pun orang kasih kita. Sebab apa? Sebab kita jadi pendakwah. Bukan jadi orang nak hukum tah pala orang dak. Kita jadi pendakwah. Hal lagu mana? Kaedah kata maqamu taksis ghairu maqamil muamalah. Hak kita nak buat dasar tadi tu tu suku. Cara kita nak muamalah dengan orang tu suku. Tengok. Nabi SAW apabila dia ni nak dasarkan agama dia, kita tengok. Hak kita dok baca dalam al-kafirun qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun ila akhiril ayah. Aku tak ibadat hak mung ibadat mung tak ibadat aku ibadat mung agama mung ku agama aku putus langsung gitu. Ni pada masalah apa? Masalah nak tak dasar. Asas, dasar. Tapi pada makam muamalat Nabi mai lagu tu ke? Dak. Nabi mai lagu mana? Tengok. Apabila tahun yang kelapa Nabi mai buka Mekah tak titik darah walaupun titik pun. Nabi tengok Kaabah. Sebagaimana hadis ada dalam Sahih Muslim dan Bukhari. Mai tengok Kaabah. Ya raya Aisyah dekat tepi. Ummul Mukminin. Aisyah. Kalaulah gugumung tu umat-umat aku hak masuk Islam baru ni ni. Aku tak kira kepada mereka nasi aku nak punggah Kaabah baru. Sebab apa? Nabi nak punggah Kaabah. Sebab Quraisy tadi tu dia buat Kaabah bukan di atas asah hak Nabi Ibrahim buat, hak asah. Hak kita dah pergi Mekah tu ya ada lagi tu kan sekeliling tu. Orang panggil makam Nabi Ismail ke apa tu? Tu sekeliling tu. Salah kata Nabi nak buat jadi semula, betul semula. Tapi Nabi kata aku sia kepada orang hak pesen kata masuk Islam baru ni sebab mereka ini Quraisy ni dia ta'zim, dia besarkan akan Kaabah. Dan kata dalam ahli sirah dia kata Quraisy ni sebab apa dia boleh buat gitu kerana duit tak cukup. Dia pakai duit hak halal. Tak pakai duit judi, tak pakai duit arak, tak pakai, tak pakai. Quraisy orang panggil ada, orang panggil kesikah teh, ke amanah untuk nak kumpul duit. Untuk nak buatnya binanya Kaabah tapi duit tak cukup bina sekadar hadap kita duk tengok tu. Nabi tak punggah. Sebab apa Nabi tak punggah? Sebab Nabi kira kepada hati umat dia. Kita pun supalah. Orang tak faham lagi kau dulu kita kau pergi. Jangan kita duk musuh, jangan kita pesan kata duk sekaligus dak. Kita nak boleh faham pun bukan sehari dua. Tak gitu. Bukan makna kata kita ni nak pahal Islam as-sahih ni. Bukan nak pahal dengan sehari dua, dengan semenit dua. Tak. Pahal itu
tahun-tahun terkadir. Sebab itulah hendaklah kita pehewu jadi molek, retiwu molek, maqamul muamalah bukan maqamul taksis. Ha, itulah orang panggil kata perkara-perkara yang nak we pengingatkan di sini. Ha, dengan situlah insya-Allah kita berhenti di sinilah dulu pada jumpa sekali ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati majlis kita dan Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita ampun daripada kesalahan dosa-dosa kita selepas daripada kita keluar daripada masjid ini. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat innahu kana ghaffara.